bertemu kembali. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI kini giat mengatur program karnival jualan secara fizikal bagi membantu usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS bangkit semula selepas terjejas akibat pandemik COVID-19. Ketua Setiausaha MAFI, Datuk Haslina Abdul Hamid berkata, inisiatif melalui Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma itu dilaksanakan supaya usahawan dapat mengedarkan produk mereka ke pasaran lebih luas. Menurutnya, kementerian itu mengambil maklum ramai usahawan amat memerlukan bantuan pemasaran bagi produk agro makanan sama ada secara fizikal atau dalam talian untuk meneruskan bukan hanya perniagaan, malah kehidupan mereka. Katanya usaha itu secara tidak langsung memberikan ruang dan peluang kepada lebih ramai usahawan, terutama PKS serta peniaga mikro yang terjejas akibat COVID-19. Haslina berkata MAFI juga telah mengadakan libat urus bersama pihak Lotus Malaysia Sdn Bhd pada Mei lepas susulan peralihan pengurusan Tesco kepada Lotus supaya pasaraya itu dapat memberi kuota pembekalan dan kemasukan bagi produk agro makanan khususnya PKS asas tani ke pasaraya berkenaan. Katanya susulan itu pendekatan kolaborasi yang sedang berlangsung antara farma dan pasaraya besar seperti Lotus perlu dicontohi oleh agensi kerajaan atau pertubuhan bukan kerajaan lain. Sementara itu, Ketua Pengarah Farma Datuk Zainal Abidin berkata menjelang 2030, sumbangan sektor agro makanan kepada keluaran dalam negeri kasar diunjurkan meningkat kepada 5% berbanding 2.3 pada 2020. Antaranya melalui jualan terus dari ladang yang merupakan program di bawah inisiatif yang mencatatkan nilai jualan sebanyak 2.3 juta ringgit di seluruh negara dengan penyertaan 364 peserta di 278 lokasi seluruh Malaysia.